Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ada menerima satu soalan daripada rakan saya di social media iaitu Encik Kamuzaman Haji Hasbullah. Assalamualaikum bosku. Saya Kamal dari KL. Nampak Tuan Ride Canyon. Renyah tak kalau nak place order? Okey Encik Kamal, jawapan yang mudah ialah tak renyah, mudah saja. Dan saya akan beritahu bagaimana cara-cara anda boleh membeli terus daripada Canyon. Kenapa rakan-rakan macam Encik Kamal dan rakan-rakan saya yang lain bertanya tentang basikal Canyon ni? Sebab basikal Canyon ni memang tidak dijual di kedai-kedai basikal di Malaysia ataupun di luar negara. Kerana Canyon Bikes ataupun basikal Canyon ni hanya dijual terus daripada kilang di Germany. Dan cara untuk membeli basikal ni saya akan berkongsi dengan anda. Jadi sebelum saya memberitahu, saya ingin menjawab beberapa soalan lain yang mungkin anda bertanya. Bagus ke basikal Canyon ni? Dan bagaimana tentang penghantaran? Berapa kos dan berapa lama untuk sampai daripada Germany ke Malaysia? Adakah dengan mengimport atau membeli basikal Canyon ni anda akan dikenakan cukai oleh Kastam Malaysia? Dan akhir sekali saya akan memberi jawapannya bagaimana cara anda boleh membeli basikal Canyon. Baik, untuk menjawab soalan yang pertama, bagus ke basikal Canyon ni? Jawapannya ialah mestilah bagus. Okey, kalau tak bagus takkan saya beli kan? Jadi soalan tu masih valid, masih sah. Sebabnya ialah ada di antara rakan-rakan kita yang lain membeli basikal disebabkan diracuni rakan-rakan. Okey, kesian mereka. Jadi ada yang mengikut trend, ada yang tak buat penyelidikan yang mendalam, terus beli saja mana yang murah. Jadi untuk menjawab tu, jawapan saya ialah memang bagus. Dan apa yang ditawarkan oleh Canyon ialah ataupun yang dipanggil value proposition, keistimewaan basikal Canyon ni ialah comfort, iaitu dia basikal yang selesa. Bila saya terima basikal Canyon ni, saya hanya perlu pasang handlebar dan juga seat post dan tayar depan dan saya boleh terus jalan tanpa perlu buat bike fitting. Dan sehingga beberapa bulan berkayuh dengan basikal Canyon ni, saya masih selesa. Dan basikal Canyon ni digunakan oleh pasukan-pasukan bertaraf antarabangsa seperti Movistar dan juga Alpecin Phoenix. Dan kamu mungkin pernah mendengar rider-rider yang bertaraf dunia yang hebat seperti Nairo Quintana, Matthew Van Der Poel dan ramai lagi. Jadi bagi saya jawapan pertama ialah memang Canyon ialah satu basikal yang hebat. Dan saya ingin berkongsi tentang penghantaran. Okey, anda juga mungkin bertanya tentang penghantaran. Adakah kos penghantarannya mahal dan berapa lama mengambil masa daripada tarikh pembayaran hinggalah sampai ke rumah anda? Untuk kos penghantaran, ada berita kurang menyenangkan sikit sebab memang kosnya agak tinggi. It's about $300. Bukannya murah, tetapi anda akan berpuas hati kerana dia mengambil masa kurang daripada seminggu daripada tarikh pembayaran hinggalah sampai ke rumah anda. Jadi basikal anda selamat dan juga ia akan dihantar agak cepat. Jadi berbaloi anda membayar $300. Baiklah, kemudian adakah basikal anda akan dikenakan cukai? Jawapannya tidak. So complete bike tidak dikenakan cukai. Ada juga yang cakap kalau complete bike ni definisinya ialah anda kena beli pedal ke sekali? Jawapannya tak perlu. Takkanlah pihak custom ataupun mana-mana pihak nak begitu detail kan? Kalau tanya saya nak detail sangat, blinkers, loceng dan sebagainya pun perlu beli sekali lah kan, baru lengkap basikal tu. Tetapi sebenarnya basikal ni kalau most of the component ada, is consider complete bike, jadi anda tidak dikenakan cukai. Jangan tanya saya undang-undang mana, akta mana, tapi mengikut pengalaman saya sendiri dan rakan-rakan saya yang lain membeli basikal daripada luar negara, memang complete bike tidak dikenakan cukai.
Tetapi perlu diingat ya, kalau beli gear, components, okey, dan nilainya 500 ke atas, itu dikenakan cukai. Walaupun anda beli jersey pun, nilainya 500 ke atas akan dikenakan cukai 10 hingga 15% oleh pihak custom. Saya ada sedikit tip, okey, di mana jika anda berhasrat untuk membeli peralatan basikal Canyon ni, okey, daripada website Canyon, better anda beli sekali, sebaiknya anda beli sekali dengan basikal anda. Sebab jika anda beli peralatan basikal daripada Canyon, walaupun sehelai jersey, anda kena membayar kos pengantaran lebih kurang $100. Okey, lebih kurang RM400 duit Malaysia. Jadi memang mahal. Walaupun jersey anda mungkin berharga $80 ataupun lebih kurang 320, okey, duit Malaysia kan. Tapi kos pengantarannya RM400 lebih. Jadi lebih baik jika anda berhasrat nak beli macam bar tape ataupun nak beli bracket, anda beli sekali dengan basikal anda. Mungkin part komponen tu, bahagian komponen anda akan dikenakan cukai, tetapi basikal itu tidak dikenakan cukai. Jadi cara untuk membeli basikal Canyon ni ialah anda hanya perlu pergi ke canyon.com. Okey, pergi ke website canyon.com. Okey, dan pilih basikal anda, dan mungkin ada yang bertanya bagaimana tentang saiz basikal. Jadi kalau di kedai, anda boleh cuba, anda boleh disarankan oleh taukil kedai ataupun pekerja di kedai basikal. Tetapi bagaimana kalau beli online? Jadi hebatnya pasal website Canyon ni, anda dikendaki mengisi maklumat seperti ketinggian dan insim, dan website Canyon akan mencadangkan apakah saiz yang sesuai untuk anda. Jadi kalau tanya saya, boleh percaya ke? Saya memang percaya 100%, dan ini berdasarkan pada pengalaman saya sendiri. Bike tu memang saiznya tepat sekali atau sesuai untuk saya. Jadi saya tak ada masalah. Jadi sebagai contoh, saya ketinggian 168 cm dan insim saya, insim ialah iaitu ketinggian daripada tapak kaki hingga ke tempat duduk, iaitu di celah kangkang tu. Jadi katalah 76 cm, 168 cm ketinggian, 76 insim. Jadi saiz basikal yang disarankan oleh Canyon ialah saiz XS. Okey, jadi memang setakat ni memang saya puas hati, itu adalah saiz saya. Jadi isikan maklumat tentang ketinggian anda dan juga insim, dan website ataupun sistem Canyon akan menyarankan saiz basikal anda. Kemudian isikan maklumat lain seperti nama, email, nombor telefon, alamat, pastikan betul, dan juga maklumat pembayaran. Setahu saya memang Canyon tidak memberikan perkhidmatan PayPal. Jadi anda perlu mengisi maklumat credit card ataupun debit card anda. Okey, jadi kalau ada credit card tu better. Jadi sebab kalau ada masalah, bagi pendapat saya ialah lebih mudah untuk berurusan dengan pegawai perkhidmatan, sebab kalau apa-apa selalunya bayaran kredit kad ni dia ada floating. Okey, tapi kalau bank ni leceh sikit. Jadi kalau apa-apa berlaku, anda kena pergi report ke bank dan sebagainya. Boleh telefon, tetapi akhirnya anda mungkin kena pergi ke bank untuk mengisi beberapa borang ataupun mengisi borang dan membuatkan aduan. Tetapi kredit kad normally ataupun selalunya dapat diselesaikan melalui panggilan telefon. Jadi saya sarankan kalau ada kredit kad, pakai kredit kad. Selepas mengisi maklumat pembayaran, tunggu saja jadi penghantaran seperti saya maklumkan sebelum ni, iaitu lebih kurang seminggu. Baiklah, video yang saya kongsikan ni memang Canyon tidak bayar apa-apa. Tujuan saya berkongsi maklumat ni sebab ramai kawan saya yang bertanya. Jadi mudah, jika mereka tanya lagi, saya hanya share video ini. Dan anda masih boleh bertanya lagi pada saya di ruangan komen dalam video ini. Tanya saya boleh jawab, tak ada masalah. Tolong like, tolong share video saya ini,
Dan juga kalau boleh subscribe, saya akan berkongsi lagi banyak lagi maklumat tentang basikal, tentang fotografi, tentang digital dan sebagainya. Stay safe, selamat berkayuh jika boleh. Itu saja daripada saya. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.